okay, nak tengok nak beli accessories, nak pakai. Okay, you tengok orang punya ketinggian. Ingat kan? Ketinggian dia macam mana. Kalau ni, dia tak tinggi sangat. So, kalau bawah sangat macam ni, nampak lagi dia rendah lah. So, kalau you cuba naikkan sikit macam ni. Kalau tudung dia labuh sikit, boleh naik macam ni. Tapi kalau tudung dia labuh, tak apa, nampak sikit. Kalau macam ni, macam ni. Dia macam ni je. Ha, so, kalau macam ni, dia rendah sikit. Ha, dia okey sikit macam ni. Ha, tapi, okay, yang ni. Ha. Yang ni pun okey juga. So, tengok ketinggian dia. Lagi tinggi orang tu, lagi singkat dia punya access space. Oh, I feel like lagi tinggi, lagi singkat. Haa. Macam ni. Ini okey juga ni. Tapi, dia tak ada. Tapi, saya tahu dia tak akan suka ni. Sebab dia suka sesuatu yang menonjol. Yes. So, kena tengok.